kita dah lupa saya dengar. Hexa Food, we're cooks. Assalamualaikum. Hari ni kau nak share resepi Mapo Tofu Sichuan Mala. Mau kita tengok. Mula-mula kita panaskan olive oil, goreng daging cincang sampai dia masak. Bila nampak masak tu, masukkan bawang putih dan halia yang dicincang halus, goreng sampai dia naik bau dan garing. Bila dah garing, masukkan taucu. Kau guna rempah Sichuan Mala daripada Hexa. Memang special rempah ni, awak kena beli. Dia rasa Sichuan peppercorn tu. Lepas tu untuk pedas lagi, kau guna chilli flakes daripada Hexa. Goreng sampai dia garing, pecah minyak. Masukkan air untuk perasakan dia. Tambah kiub ayam, kicap lemak manis secukup rasa, cuka dengan gula secukup rasa. Pandailah awak adjust rasa dia. Tak payah tambah garam sebab taucu dengan kiub ayam tu dah masin, okay? Bila dah mendidih, masukkan bancuh air tepung jagung. Kacau sampai dia pekat. Lepas tu kecilkan api, masukkan tahu. Kacau sikit-sikit sampailah tahu tu dengan daging masak. Tutup api, si minyak bijan, tabur daun bawang. Dah siap. Selamat mencuba, Wakma.